Okey. Semoga berjaya. Thank you, Uncle. Thank you. Ini macam ni, oh sorry Uncle. Baru sudah. Baru ada Hong sikit. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sebelum itu sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya. Gelagat seorang lelaki yang tak pandai mengenakan tie semasa sedang menunggu hendak ditemuduga menarik perhatian ramai netizen apabila dia cuba meminta tolong seorang pakcik berdekatan mengajarnya cara-cara mengenakan tie. Sifat prihatin dan kemesraan pakcik tersebut mencuit hati ramai apabila dia bukan saja mengajar lelaki tersebut cara mengenakan tie malah mengucapkan kata-kata semangat kepada lelaki tersebut agar dia berjaya dalam temudukannya. Saksikan videonya. Sorry, saya mau pergi juga tapi saya tak pandai pakai ini. Thank you, Uncle. Thank you, Uncle. Thank you, Uncle. Okay. Dapat kerja belajar ya. Oh, saya pun harap boleh sukses ah. Thank you, Uncle. Eh, tak apalah. Thank you, Uncle. Tak ada halang ni. Kalau dulu bapa saya bawa untuk saya pergi. Yeah, semoga berjaya. Thank you, thank you, Uncle. Okay, ini ya. Okay. Buka ini macam. Okay. Oh, ada sikit taru sini. Macam bapak tolong saya. Apa? Thank you. Kita satu Malaysia. Thank you so much. Okay. Semoga berjaya. Thank you, Uncle. Thank you. Ini macam ni, oh sorry, Uncle. Taru sudah. Baru ada Hong sikit. Thank you. Semayang you dapat. Thank you. Okay, thank you, Uncle. Thank you so much. Bye-bye. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya.